semalam kita ada plot twist. Tapi hari ni kita nak buat pari kukus instant. Blend dulu bahan kat caption. Lepas blend, kita nak kena masak dulu sambal ni. So, masuk minyak dalam rice cooker. Lepas tu, tuang sambal. Masak dalam 30 minit. Tunggu sampai kering. Sambil-sambil tu kacau. Jangan bagi melekat. Tutup cover lah kalau tak nak kena tembak. Bila sambal dah start kering dan colour pun dah start gelap sikit, keluarkan dan letak ke tepi. Untuk pari pula, lepas rendam air asam, sapu sikit minyak, perah limau, bungkus dalam foil and double boil dalam 20 minit. Bila isi tu dah start masak, letak minyak sikit dalam rice cooker, masukkan pari yang dah kukus tadi yang dah goreng sikit lagi bagi dia crispy. Lepas tu siaplah, sedia untuk dihidang. Ha, jangan lupa makan dengan sambal.